Ya, assalamualaikum semua. Terima kasih kerana menonton Azam. Azam sekarang ni tengah tengok ni, dekat dalam channel 20. Jadi alhamdulillah sekarang ni Azam ada single yang terbaru, iaitu Damaikan Rusuh Hati. Ya, nampak? Damaikan Rusuh Hati. Damaikanlah rusuh hati, dinginkan keresahan. Pandanglah, lupakanlah yang menggoyah hatiku. Nampak gembira tak? Gembira tu yang naik daripada atas tu. Okay, sekarang ni nak cerita pasal perasaan Azam bila dapat single ni. Memang Azam sangat bersyukur kepada Allah SWT sebab dapat peluang kemasan ni yang memang Azam tunggu-tunggu selepas Idola Kecil. Dan Azam rasa sangat gembira lah sebab lagu ni salah satu lagu yang Azam rasa boleh naik lah. Sebab selepas Idola Kecil, Azam hanya pegang lagu single yang dikeluarkan oleh pihak TV9 sahaja. Dan lagu tu macam susahlah nak bawa di ke mana-mana sebab itu bukan lagu sepenuh lagu Azam. Dan jadi bila dah ada single ni, rasa macam leganya aku dah boleh bawa pergi mana-mana lagu ni. Okay, so Azam rasa sangat happy. Macam mana anda nak dapatkan single ni? Mudah saja. Cara dia senang je, melalui